Iya Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat mengikuti live bersama Tuan Imam Haji Isa. InsyaAllah Tuan Imam akan mengajarkan, berkongsi sama bis kita bagaimana untuk membuat dan melakukan salat sunat Idul Fitri dengan sempurna, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pertama-tama kita rafakan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah telah mengurniakan nikmat yang tidak terhingga banyaknya kepada kita semua. Dan di kesempatan yang telah Allah berikan ini, kita dapat melakukan ibadah puasa dan apa juga amalan-amalan yang lain di bulan Ramadan ini dalam keadaan yang aman tentram, dalam keadaan kita dapat melakukan semua amalan tersebut dalam keadaan yang selesa. Dan kita juga bersyukur sekali lagi kerana dikurniakan dengan umur yang panjang bertemu dengan Ramadan pada kali ini. Semoga apa yang telah kita amalkan dan usahakan di sepanjang Ramadan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala juga. Amin ya rabbal alamin. Dan pada hari ini kita sudah berada pada hari ke-28 Ramadan. Bermakna mungkin tinggal 1 ataupun 2 hari sahaja lagi kita akan meninggalkan Ramadan al-Mubarak ini dan melangkah masuk ke 1 Syawal, iaitu hari raya Aidil Fitri. Boleh jadi pada malam ini kita ni akan beribadat dan bertemu dengan malam Lailatul Qadar. Kerana pada masa ini kita sudah pun berada di Al-Ashru Awakhir, iaitu 10 malam terakhir di bulan Ramadan. Jadi di kesempatan yang tersisa ini ataupun yang berbaki ini, marilah kita sama-sama bersungguh-sungguh meningkatkan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Gunakan masa yang ada ini untuk kita bersungguh-sungguh meningkatkan amal ibadah untuk mencari dan meraih ridha Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah mengurniakan keampunan dan maghfirahnya kepada kita semua. Dan seperti mana yang telah diminta oleh Al-Hufaz kepada saya bagi sama-sama mengongsikan dan memberikan sedikit tunjuk ajar dan panduan yang ringkas ataupun memberi gambaran bagaimana pelaksanaan sembahyang sunat hari raya Aidil Fitri. Kerana seperti mana kita sedia maklum bahawa dalam keadaan wabak COVID-19 yang sedang berlangsung pada masa ini, tentunya tidak memungkinkan untuk kita berhimpun atau beramai-ramai hadir ke masjid-masjid, surau-surau dan balai-balai ibadat di seluruh negara. Jadi di kesempatan ini tentunya saya rasa di antara kita ramai yang teruja untuk menjadi imam sembahyang sunat hari raya. Ada yang belum pernah rasanya menjadi imam, dan inilah peluang tentunya isteri dan anak-anak di sekitar juga ingin melihat kalau indung bapanya dapat menjadi imam kepada mereka di rumah masing-masing. Jadi sebelum itu izinkan saya untuk membawa kepada kita secara beberapa peringkat panduan sembahyang sunat hari raya Aidil Fitri. Langkah yang pertama yang perlu kita lakukan ialah apabila sudah hendak melaksanakan sembahyang sunat hari raya Aidil Fitri, lantik seorang untuk menjadi tukang seru ataupun menjadi bilal. Kalau di masjid ataupun surau-surau di negara kita ini, kalau sudah jam 7.30 pagi atau di hari raya, maka akan berdiri seorang yang lazimnya akan dibuat oleh bilal masjid dan menyeru kepada sekalian yang hadir dengan mengatakan as-salah salat li'idil fitri sab'a takbiratin fi rak'atil ula wa khamsa takbiratin fi rak'atil thaniyah rahimakumullah, sebanyak 2 kali, yang mana artinya
ia juga akan membaca dalam bahasa Melayu, marilah kita sembahyang, marilah kita menunaikan sembahyang sunat hari raya fitrah 7 kali takbir pada rakaat yang pertama dan 5 kali takbir pada rakaat yang kedua. Mudah-mudahan kita sekalian dirahmati Allah. Jadi apabila sudah diserukan dengan seruan yang berkenaan, jadi imam akan mengambil tempat. Kalau kita ni sebagai imam di rumah nanti ambil tempat di hadapan sekali, tempat yang disediakan untuk sajadah imam, dan ahli keluarga yang lain pun menyusul dengan mengisikan saf-saf yang telah disediakan dan memulakan sembahyang. Dan adapun lafaz niat bagi sembahyang sunat hari raya Aidilfitri ini ialah usalli sunnata Aidilfitri rak'ataini imaman lillahi ta'ala. Artinya, sahaja aku sembahyang sunat Aidilfitri 2 rakaat mengikut imam kerana Allah Ta'ala. Kalau menjadi makmum, niatnya macam mana ya? Lafaz niatnya usalli sunnata Aidilfitri rak'ataini makmuman. Imaman itu diubah menjadi makmuman lillahi ta'ala, yang mana artinya sahaja aku sembahyang sunat hari raya Aidilfitri 2 rakaat mengikut imam atau menjadi makmum kerana Allah Ta'ala. Kalau sembahyang seorang diri, buang imaman, buang makmuman. Usalli sunnata Aidilfitri rak'ataini lillahi ta'ala, yang mana artinya sahaja aku sembahyang sunat Aidilfitri 2 rakaat kerana Allah Ta'ala. Selepas kita ni mengangkat takbiratul ihram itu, seperti biasa sunat untuk kita ni membaca doa iftitah. Membaca doa iftitah. Sunat hukumnya. Kalau indah membaca pun indah juga mengapa, tetapi baik juga kalau kita ni membaca doa iftitah ini. Kemudian selepas selesai membaca doa iftitah, kita ni akan memulakan takbir, iaitu pada rakaat yang pertama takbir sebanyak 7 kali. 7 kali takbir yang mana diselang-seli dengan tasbih. Saya berikan contoh kepada bis kita. Kalau kita ni bertakbir, selepas membaca doa iftitah itu, Allahu Akbar, baca tasbihnya Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ada orang membaca sampai panjang juga, Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Tapi lazimnya Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Cukup sudah tu. Kemudian angkat takbir lagi, Allahu akbar. Sambung lagi, ulang lagi dengan bacaan tasbih tadi itu sehinggalah 7 kali takbir. Apabila sudah selesai takbir yang ke-7, barutah kita ni membaca surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Hingga akhir, waladdallin. Amin. Kemudian bila sudah selesai membaca surah Al-Fatihah, kita ni boleh membaca surah pilihan kita ni. Apa saja surah yang kita suka ataupun hafal ataupun ingin bawakan, maka bacalah. Tetapi kalau lazimnya di masjid-masjid, surau-surau dan balai-balai ibadah di seluruh negara kita ni akan membaca, imam-imam akan membaca surah Al-A'la. Lazimnya surah Al-A'la. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى, sehingga akhir fi suhufi Ibrahim wa Musa. Sekiranya tak indah hafal tapi suka kan membaca surah Al-A'la tu, contoh saja, imamnya katanya orang ini, saya ni suka mendengar bacaan surah Al-A'la tu banyak. Jadi masa menjadi imam ini teringin juga rasanya akan membacanya di hadapan keluarga anak bininya.
Bolehkah kalau melihat mushaf? Boleh, insya-Allah. Boleh kita ni melihat mushaf pada sembahyang-sembahyang sunat macam mana ni. Jadi boleh, tidak ada masalah. Tapi kalau sekiranya ragu-ragu ataupun tidak ada keyakinan, maka bacalah surah-surah yang sudah menjadi hafalan ataupun kelaziman ataupun kesukaan bis kita. Kemudian apabila sudah selesai membaca surah pilihan tersebut pada rakaat yang pertama, kita akan teruskan dengan rukun-rukun sembahyang yang lain seperti kita teruskan rukun-rukun sembahyang yang lain, rukuk, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, sujud yang kedua, dan bangun sekali lagi untuk berdiri ataupun qiyam pada rakaat yang kedua. Bila sudah bangun berdiri pada rakaat yang kedua ini, berhati-hati. Kadang-kadang kita ni terlupa. Pada rakaat yang kedua ini sebenarnya ada lagi takbir yang akan kita baca sebanyak 5 kali. Kalau pada rakaat yang pertama baca 7 kali, tetapi pada rakaat yang kedua ini kita ni akan membaca sebanyak 5 kali. Akan bertakbir dan mengangkat tangan, bertakbir, membaca sebanyak 5 kali. Katakanlah seandainya terlupa kita ni membaca takbir atau terus membaca Al-Fatihah, surah Al-Fatihah. Terbaca sudah surah Al-Fatihah itu, maka ketika itu jangan diulang lagi takbir atau teruskan dia surah Al-Fatihah. Ada juga pertanyaan lagi misalnya, aku ni imamnya 5 kali takbir itu macam ini cukup perasaankunya. Boleh ku jadikan dia 10 kanya? Anda boleh. Makruh hukumnya tu. Ataupun sengaja akan mengurangi, kan gagas dia tercium sudah bau randang di dapur sebagai contoh, ataupun keciuman sudah bau nasi biryani, lapar sudah paruh tehnya. Jadi ketika itu dikuranginya 3 kali takbir dengannya, kan cepatlah konon. Ketika itu makruh je hukumnya, ia memendekkan ataupun mengurangkan jumlah takbir dalam rakaat itu. Jadi 5 kali takbir. Bila sudah selesai takbir yang kelima seperti biasa, baca surah Al-Fatihah, kemudian baca surah pilihan, dan pada rakaat yang kedua ini lazimnya di masjid-masjid, surau-surau dan balai-balai ibadah di negara kita ini akan membaca, imam-imamnya akan membaca surah Al-Ghashiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka hadithul ghashiyah, wujuhun yawma idzin khashi'ah, amilatun nasibah, tasla naran hamiyah. Sehingga akhir. Itu yang lazimnya kita dibaca dan digalakkan juga untuk kita membaca surah itu. Tapi kalau sekiranya kita ni indah hafal ataupun memilih untuk membaca surah-surah yang lain yang menjadi kelaziman ataupun kesukaan kita ni, maka tidaklah menjadi kesalahan juga. Dan seterusnya kita teruskan dengan rukun-rukun yang lain, rukuk, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, sujud yang kedua, dan seterusnya membaca tahiyat akhir sehingga selesai dan memberi salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Apabila sudah memberi salam ini, maka dengan sendirinya selesailah sudah sembahyang sunat tarawih yang kita ni kerjakan itu. Dan disunatkan untuk kita ni membaca doa mengikut apa saja yang kita ni ingin pohonkan ataupun panjatkan ke hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi walau bagaimanapun, kalau kita akan memilih teks doa yang biasa dibaca di masjid-masjid, yang lazimnya dibaca di negara ini, jadi tidaklah itu adalah lebih baik. Sesungguhnya untuk makluman kepada para muslimin muslimat dan pendengar yang dirahmati Allah, sebenarnya pihak Jabatan Halal Masjid ada menerbitkan buku panduan salat ataupun sembahyang sunat Hari Raya Aidilfitri. Buku ini merupakan panduan-panduan yang boleh kita ni perhatikan di sini, cukup dengan panduan-panduannya dan apa-apa juga yang berkaitan dengannya, dan juga khutbah pertama, khutbah kedua di sini ada. Jadi bis kita boleh mendapatkan buku panduan ini dan juga khutbah Aidilfitri ini bertempat kalau besok hari Sabtu di Jabatan Percetakan Kerajaan
dan juga di Kementerian Halewal Ugama Jalan Menteri Besar ada drive-thru-nya tuh pukul 9 pagi sehingga pukul 1 pagi. Jadi di sini lengkap insya Allah. Dan bila sudah selesai kita ini menunaikan sembahyang sudah raya Idul Fitri itu, kalau di masjid-masjid kita ini akan mendengarkan khutbah lagi tuh. Jadi ketika itu kalau seandainya lah ada orang yang boleh kita disuruh untuk ma'asyir. Ma'asyir ini namanya artinya memberi seruan memberi seruan kepada yang hadir. Kalau yang di rumah ahli keluarga kita inilah tuh untuk memaklumkan bahwa khutbah akan dibacakan. Biasanya lazimnya macam sembahyang Jumat juga. Bilal itu ia akan berdiri menghadap ke arah kiblat. Sebagai contoh kalau kita di sana, kalau ada tongkat lagi baik. Sunat hukumnya menggunakan tongkat ini. Tapi kalau tidak ada, tidak mengapa. Tapi kalau ada, terdapat tongkat ini apa salahnya kita digunakan. Jadi katakanlah kiblat menghadap ke sebelah sana. Jadi Bilal itu akan menghadap kiblat dan seterusnya membaca bacaan yang lazim kita dengar ketika sembahyang fardu Jumat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Kemudian dia akan menunggu khatib ataupun contohnya bapaknya lah akan membaca khutbah. Jadi bapaknya bangun dan diserahkan tongkat ini kepada bapaknya, diberikan. Katakanlah saya tuh bapaknya, saya pun mengambil daripada anak saya. Ambil dengan tangan kanan, kemudian pindah ke tangan kiri, bagi salam dulu kepada ahli keluarga kita nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bergema rumah tuh, iski dorong anak-anak kita nih tuh. Bapak jadi khatibnya, kacak dengan live-nya, dengan IG-nya, semua ada. Bangga tuh anak bini kita nih. Kita nih bagi salam, bergayalah bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian kita duduk. Ketika kita duduk itu, katakanlah saya lagi Bilal yang tadi itu, saya akan menghadap semula kepada jemaah-jemaah ataupun ahli keluarga kita itu, saya akan membacakan bahwa Allah Subhanahu wa taala dan malaikatnya memberi selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, ucaplah selawat dan salam ke atasnya. Wahai sekalian umat Islam dan perhimpunan orang-orang yang beriman, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi rahmat kepada kita, bahwa sesungguhnya telah diturunkan kepada kamu hari raya, yaitu hari yang mulia dan mempunyai kelebihan sebagai jamuan daripada Allah untuk kamu. Maka hendaklah dibesarkan hari ini menurut selayaknya. Hari ini Allah Subhanahu wa taala menghalalkan kamu berbuka puasa. Pada hari ini Allah Subhanahu wa taala memberikan penghormatan dan melimpahkan kurnianya bagi orang-orang yang membesarkan hari ini, dan segala doa hari ini dimakbulkan. Diamlah, dengarkanlah khutbah dan taatlah kamu, mudah-mudahan dirahmati oleh Allah. Ada teksnya dalam bukuannya, ada teksnya dalam buku ini. Kalau habis kita akan mendapatkannya insya-Allah. Jadi bila selesai Bilal tadi itu ataupun orang yang ma'asyir itu menyampaikan seruannya tadi itu, maka imam ataupun khatib itu akan bangun berdiri dan memegang tongkatnya sambil membaca khutbah. Mungkin barangkali ada kesukaran lah kalau di rumah kita ni tidak ada podium. Macam mana podium senang sikit dapat diampaikan di bawah. Sebagai contoh diampaikan macam mana. Tapi kalau rumah itu tidak ada podium, jadi artinya terpaksalah kita ni memegang. Sama ada kita di stampik sebelah kiri, tangan kiri kita ni memegang tongkat, sebelah tangan kanan memegang khutbah, tapi susah sukar juga di sebelahnya. Kalau mau ampaikan saja, cuma ni sandarkan tongkat ini arah bahu kita di sebelah kiri
akan pegang khutbah itu. Macam mana? Bacalah khutbah yang pertama dulu sehingga selesai. Kemudian bila sudah selesai khutbah yang pertama, kita ni akan duduk sekejap, sekadar memberi ruang sikit untuk ini duduk sekejap. Dan lazimnya kalau di masjid-masjid, Bilal akan membawakan doa antara dua khutbah yang mana bunyinya Amin ya muwaffiqat dha'i'in waffiqna li ta'atika ajma'in wa tub 'alaina wa 'alal muslimin waghfir dhanba man yaqulu astaghfirullahal 'azim astaghfirullah. Bila dah selesai imam atau Bilal membacakan doa tersebut, jadi kita ni sebagai khatib bangun lagi semula dan seterusnya menyambung bacaan khutbah yang kedua dan seterusnya sehingga selesai. Bila sudah selesai khutbah yang kedua, lazimnya kita ni akan turun, kalau di masjid turun dari mimbar dan seterusnya saling bersalam-salaman di antara para jemaah. Jadi kalau di rumah bermakna kita ni akan bersalam-salaman di kalangan ahli keluarga saja tu. Kalau ada orang lain belum dapat bersalam-salaman dulu tu masanya. Jadi untuk dengan ahli keluarga bolehlah kita ni bersalam-salaman di antara suami dan isteri, di antara ayah, ibu dan anak-anak ataupun datuk dan nenek. Jadi insya-Allah mudah-mudahan semua amalan-amalan kita ni itu akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sedikit barangkali untuk mengulang hukum berkenaan dengan solat sunat tarawih ini. Hukumnya namanya sembahyang sunat jadi hukumnya tentulah sunat. Tapi sunatnya tu sunat muakkad namanya. Bila disebut sunat muakkad itu sunat yang sangat disuruh, sunat yang sangat digalakkan. Artinya benar-benarkah kita ni kalau boleh jangan ditinggalkan, kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sejak salat sunat Aidil Fitri ini disyariatkan, baginda tidak pernah meninggalkan ni sembahyang sunat ini. Hatta baginda untuk sembahyang sunat hari raya ni, baginda ada jubah khas baginda dipakai untuk sembahyang sunat saja. Dan juga ingin saya kongsikan waktu bagi melaksanakan sembahyang sunat hari raya ini ialah bermula daripada terbit matahari sehingga sebelum masuk sembahyang fardu zuhur. Artinya kalau di negara kita di bulan Darussalam ini lazimnya masjid-masjid, surau-surau dan balai-balai ibadah di seluruh negara akan mengadakan pada jam 7.30 pagi. Tetapi kalau sekiranya contohlah kadang-kadang di rumah ni macam-macam kesibukan. Ada yang akhir bangun sedikit, ada yang sibuk dengan memasak. Jadi bertunggu-tungguan, katakanlah pukul 8 baru siap. Jadi indahlah menjadi masalah untuk menunaikan sembahyang sunat tarawih itu pukul 8 pagi kalau di rumah tapi kalau di masjid ketinggalan sudah tu, habis sudah tu. Dan di antara yang ingin saya kongsikan juga ialah perkara-perkara sunat kita lakukan sebelum sembahyang sunat hari raya. Di antaranya ialah bertakbir takbir hari raya tu sunat kita dibuat sunat kita ni laungkan. Kemudian pertama lagi yang paling penting ialah mandi. Jangan tidak mandi. Mandi ini sunat hukumnya mandi sunat hari raya Aidil Fitri sunat untuk kita ni mandi dulu. Walaupun dah di rumah mandi pertama mandi. Kedua memotong kuku ataupun membersihkan, membuang bulu-bulu, mencukur bulu-bulu, kumis, janggut yang berjabir-jabir dan sebagainya, dan menghilangkan kotoran yang ada pada badan kita ni. Yang ketiga, disunatkan untuk kita memakai pakaian yang terbaik dan berwangi-wangian. Pilihlah pakaian yang paling cantik hari itu dipakai. Jangan mentang-mentang di rumah ala kadar kita ni pakai baju tidur. Mentang-mentang tadi di rumah pakai baju tidur nganya orang aneh sembahyang. Tapi kalau ke masjid lawaya bekot-kot. Jadi kalau boleh hatta kita ni sembahyang sudah dari di rumah baik sama anak bini, hendaklah kita ni melakukan dengan yang terbaik dengan berpakaian yang paling cantik.
Kerana tujuannya untuk kita ini menzahirkan kecantikan itu sendiri sebagai tanda kita ini meraihkan Hari Raya Aidilfitri. Tujuan kita mandiah tu untuk kita ini menzahirkan kebersihan juga. Kerana Hari Raya ini adalah hari kemenangan kita ni. Dan yang keempat, sunat untuk kita dimakan sedikit makanan ataupun sekurang-kurangnya memakan buah kurma dalam bilangan yang ganjil. Sama ada 3 ataupun 5 biji ataupun 7 biji. Jadi Rasulullah SAW baginda suka ataupun memilih untuk memakan buah kurma sebelum baginda menunaikan sembahyang sunat tarawih. Jadi itu saja barangkali yang dapat saya kongsikan. Mudah-mudahan dengan apa perkongsian yang tidak seberapa ini, barangkali mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita semua dan dapat untuk kita ni menjadi panduan ataupun gambaran kepada kita bagaimana cara pelaksanaannya di rumah nanti insya-Allah. Jadi saya percaya kita memang teruja ingin dan suka untuk jadi imam sembahyang sunat tarawih ini. Indah sabar rasanya menunggu hari raya ini insya-Allah. Dan kalau sekiranya lah ada juga di kalangan sahabat bertanya, macam mana ya kalau aku ndak ada anak laki-lakinya. Aku di rumah tu seorang orangnya laki-lakinya. Mendadakan ku suruh jadi Bilalnya. Misalnya, indah mengapa? Jangan tak suruh bini jadi Bilal, kasihan dia bini. Bini sudah ngalih memasak. Jadi kalau sudah macam itu, jangan tak berbilal. Indah mengapa? Indah ada ma'asyir. Kalau sudah lepas sembahyang itu, selepas doa itu, terusnya naik berdiri di hadapan istri dan keluarga itu, terusnya baca khutbah. Boleh juga, ada masalah. Tetapi macam mananya? Pertanyaan lagi. Kalau saya seorangnya sembahyang tarawih terpulang. Kalau saya seorang saja sembahyang hari raya ni nya. Indah benangan banyak. Aku di rumah ugal-ugal seorang banyak. Ketika itu jangan tayak baca khutbah. Malah indah disunatkan dia baca khutbah. Cukup tayak sembahyang sunat hari raya sahaja. Jadi mudah-mudahan itu saja yang barangkali dapat saya kongsikan. Selamat menunaikan ibadah puasa dan selamat kita ini meningkatkan amal ibadah di penghujung terakhir bulan Ramadan ini, dan selamat menjadi imam kepada semua warga-warga Brunei kita ini semua sekali. Semoga berjaya menjadi imam sembahyang sunat hari raya dengan jayanya. Semoga menjadi kebanggaan istri dan anak-anak yang pastinya ini jarang berlaku dan memang tidak akan berlaku kalau ada COVID-19 ini. Jadi ini merupakan suatu kurnia Allah Subhanahu wa taala juga kepada kita ini sebenarnya. Untuk kita ni banyak orang mengatakan hikmah di sebalik semua ini dengan sendirinya rumahnya menjadi meriah dengan suasana amalan beragama, dengan sembahyang tarawihnya, dengan tadarusnya, hatta sehingga kan hari raya pun menjadi imam kepada istri dan anak-anak dan keluarga. Barangkali juga kelebihannya kepada orang rumah, walaupun orang rumah itu ya uzur, sebagai contoh ada keuzuran untuk datang ke masjid ataupun selama ini tidak pernah hadir sembahyang hari raya, bila dibuat di rumah itu dengan sendirinya ia akan pernah merasa sembahyang ataupun mengikuti sembahyang sunat hari raya. Hatta kalau ia uzur baik pun ia akan boleh melihat juga, duduk sama-sama juga. Alhamdulillah. Jadi ini merupakan sebenarnya di sebalik musibah yang berlaku ada hikmah yang sangat besar kepada kita ini semua. Mudah-mudahan Allah menerima apa jua amalan yang telah kita lakukan di sepanjang Ramadan Al-Mubarak ini, dan semoga Allah akan mempertemukan kita ini lagi nanti dengan Ramadan pada tahun-tahun yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tahniah Tuan Imam. Alhamdulillah selesailah sudah bengkel solat sunat Idul Fitri. Jika habis kita mempunyai soalan, insyaAllah boleh inbox kami di Instagram Al-Hufazbn. InsyaAllah saya akan forwardkan kepada Tuan Imam atau di bahagian komentar agama. Kita baca yang baca. So kalau habis kita mau melihat ni bukunya macam mana soalnya? Buku panduan, tukar kamera lah. Panduan, ini boleh kita dapatkan di drive-thru Jabatan Percetakan dan juga untuk Kementerian Agama. Okay.
di masjid-masjid habis sudah. Wajib-wajib. Sudah. 2 hari ini memang laku dah sold out. Alhamdulillah. Okay. So Kementerian Agama sama Jabatan Percetakan Drive Thru. Okay, sampai jumpa bis kita semua. Selamat berzongkai. Semoga amalan puasa bis kita diterima oleh Allah SWT. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.